Okey guys, ini kereta apa? Siapa yang tak tahu anda lemak. Ini ialah Type R. Tapi model apa? Anda tak tahu kan? Tak tahu tekan like dulu. Tekan subscribe, tekan komen. I love Honda, I love Type R, I love Melaka. Ini rupa nampak macam Honda Civic tapi bukan. Ya ke? Aku pun tak tahu. Siapa yang tahu bagi komen. Tengok rupa depan dia memang lain, memang cantik eh. Dia punya nama samaran ataupun nama nickname ialah Honda Bullet. Honda Bullet. Betul ke? Siapa yang pakai Honda bagi tahu. Adakah nama samaran dia Honda Bullet? Mungkin Bullet ialah nama abang dia lah. Cantik eh. Ini ialah FK2, Type R FK2 eh. Tengok dia datang dengan brakes Brembo. Brakes Brembo datang dengan tayar apa entah. Model Churchill. Yang main-main. Saiz tayar 235 ZR19. Brembo caliper brake besar. Tengok dia punya skirting warna hitam. Oh, tak boleh tahan. Ke belakang. Tengok dia punya lip kat bawah. Tengok dia punya diffuser. Oi, syih. Ada exhaust berkembang eh. Berkembang. Tengok atas. Ada sikit mirip Toyota Yaris. Siapa yang tiru siapa? Toyota Yaris tiru dia ke? Dia tiru Toyota Yaris. Jangan main-main. Tengok dia punya wing. Oh, dia punya wing memang besar gila. Tengok. Oi. Dia punya wing kat sini melengkung ke atas lagi tau. Tengok. Boleh nampak. Oi, memang syok ni. Okey, tengoklah. Kita nikmati kereta. Saya tak mau cakap banyak. Tengok. Cantik kan? Merecek tak? Cantik merecek gila. Dia punya kereta seolah-olah menongging eh. Menongging. Memang cantik tak boleh tahan lah. Tengok bahagian depan dia. Kereta ni kalau dari segi aerodinamik memang sangat dinamik. Dia melengkung dari bawah sampai ke atas. Sup. Tengok. Puyo, bagus lah kereta ni. Cantik. Ini Type R apa? FK2. Bumper depan. Dekat bawah dia punya lip warna hitam. Fog lamp. Lepas tu dia punya lampu. Warna hitam dia punya tengah. Number plate Type R. Logo Honda. Begitu cantik eh. Seolah-olah macam Honda Jazz yang sudah dimodify ke bawah. Honda Jazz. Jangan menurunkan martabat kereta ni. Kereta ni tahun 2000. Apa ni? Nanti saya tanyakan. Ada fin. Ada fin kat tepi. Sisik. Aku cakap sisik semua triggered. Apalah sisik pun tak boleh sebut. Tengok dia punya sini. Memang cantik. Dia punya cladding kat sana. Atas fender dia. Okey, tahun kereta ni ialah 2017. Kereta ni sudah dijual eh. Dijual. Harga dia lebih kurang 240 lebih ribu lah. So kalau korang memang minat kereta ni, boleh minta Abang Jackie untuk cari. Tapi memang rare. Kereta ni dah tak dapat lagi lah. Memang susah nak dapat. Dia punya body cantik. Dia punya tempat buka pintu kat sini eh. Kat sini. And then tengok dia punya door handle warna hitam. Dari tepi kereta ni memang foyo. Tak boleh tahan. Tengok. Profil kereta ni. Hui. Sangat-sangat aerodinamik. Dan dia punya fender dekat atas fender tu melengkung nampak. Oh, ini merupakan sebuah kereta yang sangat-sangat menarik. Sangat-sangat menarik. Dia ada lip. Dia ada lip kat sini tau. Ini dikirakan lip lah. And then yang ni dia punya wing.
Tapi dia bukan kereta sedan, dia bukan kereta hatchback. Dia punya profil kereta, saya pun tak tahu nak panggil dia kereta apa. Ha, memang lain daripada yang lain. Kita tengok bahagian boot dulu. Sebab saya pun keliru. Apakah klasifikasi kereta ni? Oh, dia buka macam ni eh. Nampak, nampak. Dia buka macam ni. Oh, lain eh, lain. Tengok. Memang lain lah. So, dah buka. Boot dia besar oh. Besar gila. Tengok boot dia. Boleh masuk bag 28 inci. Boleh masuk lagi 2-3 cabin bag. Eh, bagus ni. Nampak macam kecil eh. Tapi besar. Tapi besar. Okay. I have not seen this car before, so I'm very very amazed at the engineering and the design by Honda. Memang besar. Dia punya tonneau cover pun akan menurun masa kita tutup. Kita tengok kat dalam pula. Jom. Saya pun macam budak-budak lah. Okay, dekat dekat tepi pintu dia ada frame. Ada rangka. Dekat sini, ini ialah PU. Ini macam Alcantara eh. Alcantara ataupun street, saya tak tahu. Saya tak boleh kenal pasti. Sebelah sini hak plastik. Butang-butang dia, ini ialah macam setting chrome. Sini pun hak plastik. Banyak tempat letak barang. Ini ialah speaker grill. Tapi dia tak ada type R punya door seal. Kalau aku beli type R punya door seal, aku masukkan. Tengok seat dia. Seat dia dalam kualiti Alcantara ataupun kualiti material suede. Ada stitching warna merah, seat dia sudah merah. Tengok seat dia type R eh. Bucket seat type R lah. So, material dia seperti suede ataupun Alcantara. Siapa yang tahu sila bagi tahu. Ini ialah type R FK2 eh, FK2. Kita masuk ke dalam, saya nak masuk. Saya tak pernah masuk kereta ni. Okey, ini dia pemandangan kokpit anda. Begitu merah sekali. Saya rasa begitu special macam kapit merah. Kalau anda nak rasa istimewa, masukkanlah seat warna merah dalam kereta. Seat belt pun warna merah. Okey, dia punya dashboard ada mirip-mirip FD sedikit lah. Tapi dia lain eh. Dia ada display kat sana dan display kat sini tau. Display kat sini juga. And then dia ada aircon kat atas dan dia ada player kat sini. Ada carbon fiber print highlight warna merah. Dia punya dashboard ialah soft PU. Ini ialah hard plastik. Bahagian ni hard plastik. Manual eh, manual 5 gear. Ha. Real man drive with 3 pedals. Old man drive with 2 pedals. Aku old man. Okay. Dia punya player kita cuba tengok. Boleh tengok ke? Oi. Vehicle safety. Okay. Aku tak tahu pakai. Brightness. Okay, dah terang dah. Okay, ini Honda punya sistem. Sistem Honda ni. Okay, HSFM, kita dengar sound system. Okay, dia ada filter kat sini eh. Okay, sound system biasa je. Sound system biasa, kena masuk amplifier dan lain-lain. Dia type R ada nombor lah, ada nombor. Nombor, siapa nampak nombor ni? Saya tak nampak, sekejap eh. Okay, nampak ke nombor? Nombor tak? Nombor lahir dia 7896 R. Korang apa beli nombor? Kalau kena nombor, boleh beli kereta ni 240 lebih ribu. Okay, kalau dah kena nombor, jangan lupa aku. Aku yang bagi nombor. Dia punya meter tengok. Dia punya macam 3D lah seolah-olah. Nampak? Nampak dia punya 3D effect. Oi, cantik ni, type R. Tachometer dekat tengah eh. Tachometer dekat tengah. Kat tepi ialah minyak. Sebelah lagi ialah temperature. Start stop warna merah eh. Nampak start stop warna merah. Tapi tak ada ke pedal shifter? Oh, tak ada. Sebab ini ialah, minta maaf, manual lah bangang. Sorry, uncle sudah nyanyuk. Okay, dia punya speed dekat atas. Speed. Kau dengar bunyi dia, kau dah shock lah. Dia punya roof liner warna hitam. Ada lampu. Okey, siapa yang baru jumpa video ni, sila tekan like, share, subscribe, komen.
kawan-kawan yang selalu tengok video kita, sila share pada WhatsApp group yang banyak orang lah. WhatsApp group. And ini dia, dia punya cup holder. Ada dua. Eh, boleh keluarkan benda ni. Bagus ni. Dia punya otak bagus. Eh, bagus dia punya keluar otak. Okay, ada power socket. Ada eco idle eh. Auto start stop. Paling aku benci ni. Okay, dia punya sini pun sweet. Sweet ataupun Alcantara eh. Oh, dalam ada HDMI, ada USB, ada power socket lah. Bagus. Dia punya sini. Eh, ada carpet boy. Ha, jangan main-main. Ini kereta mahal. Okey, kita tengok. Apakah model kereta ni? Oh, ini ialah Civic Type R boy. How it works. Ha, kau baca. Datang dengan buku. Aku rasa ada berapa muka surat? 633 muka surat. Semua tentang kereta ni. Ha, semua boleh baca. Baca sampai tergolek pingsan. Haha, bagus. Okey, ini ialah Civic FK2 Type R. Jangan main-main. Navigation boleh baca. Ada baca berapa buku? 130 lebih muka surat. Baca sampai tergolek. Bagus. Okey, steering dia pula steering leather eh. Leather, ada highlight warna merah, ada handsfree, ada untuk radio. Dan sebelah sini boleh buat cruise control lah. Warna merah memang cantik. Ada back to middle eh. So itu saja. Kita rev kereta ni, kita dengar sikit. Oh, bagus ni. Dengar bunyi pun dah shock lah. Oh, tak boleh tahan, tak boleh tahan. Tengok. Kau tengok aku rev eh. Oh my god, memang bagus. Jom kita tengok kat belakang. Eh, ini orang pandai, tengok dia ada letak cushion kat tepi. Bagus ni. Kereta ni pun ada parking sensor, ada sonar, ada ESC dan ada lane keep assist eh. Jangan main-main. Okey, ini rupa belakang dia. Ada soft PU, ini ialah fabric, stitching warna merah, hard plastik kat bawah. Seat belakang ialah seat fabric lah. Orang belakang dia tak kisah, untuk driver saja. Ada stitching warna merah, so ada seat back warna merah, cantik juga. Dia punya tempat duduk pun boleh tahan. Tengok bucket seat depan, ini bucket seat depan dia. Cantik kan? Hmm. So dia punya bucket seat memang bagus lah. Tapi tak ada aircon kat belakang eh, tak ada aircon kat belakang. Ini pemandangan kokpit anda di depan, begitu cantik dan begitu garang sekali. Kereta ni susah nak cari. Tengok, ini rupa belakang dia. Belakang dia semuanya cermin tau, cermin. Boleh nampak? Semuanya cermin. Bagus ni. So itu dia Civic FK2 eh. Civic FK2. Kereta yang aku buat video kat Kuala Lumpur pun ada siren lah. Jangan main-main lah. Okay. Civic FK2 Type R. Yang begitu menarik. Pertama kali saya terjumpa. Kereta ni memang shock. Okay, siapa kalau minat boleh call lah. Nombor kat bawah. Cari Abang Jackie eh. Kata daripada I Love Melaka Cars. Jumpa lagi. Bye-bye.